Kasih Gracia di Kuching, Sarawak. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Seorang kanak-kanak lelaki cedera parah di bahagian kepala selepas kenderaan jenis pacuan empat roda yang dinaikinya dilanggar kereta api penumpang di kampung Mandahan Papar pagi tadi. Kanak-kanak berusia lima tahun Alexander Ascona Elias Muhammad Firdaus Abdul Ghaffar kini dirawat di Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu. Pemandu kenderaan terbabit Hasrudin Halim, 24 tahun pula, mengalami cedera ringan. Manakala pemandu kereta api Paduka Sarimah, 55 tahun, tidak mengalami sebarang kecederaan. Ketua Balai Bomba Papar, penolong penguasa Dunstan Peter yang dihubungi RTM berkata, ketika kejadian kereta api berkenaan dalam perjalanan dari Papar ke Beaufort, Pihak bomba menghantar empat anggota ke lokasi kejadian selepas menerima panggilan pada 9.22 minit pagi. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Papar DSP George Rahman berkata kenderaan pacuan empat roda terbabit yang sedang melintasi landasan kereta api tersebut tidak sempat mengelak apabila terdengar siren kereta api kerana enjin kenderaannya tiba-tiba mati menyebabkan kenderaan tersebut dilanggar kereta api lalu berpusing dan terbalik. Kes disiasat mengikut Seksyen 63 Akta Kereta api 1991. Taufan melor dikesan kira-kira 896 km ke timur laut Kudat pada 11 pagi tadi dan bergerak ke arah utara barat laut dengan kelajuan perlahan. Menurut kenyataan Jabatan Meteorologi Malaysia, keadaan itu boleh menyebabkan angin kencang dan laut bergelora berkelajuan 50 hingga 60 km sejam dengan ombak mencapai ketinggian sehingga 4.5 meter di kawasan perairan Kudat, Pantai Barat dan pedalaman Sabah. Pengarah Jabatan Meteorologi Sabah Abdul Malik Tusin yang dihubungi RTM menasihatkan penduduk di kawasan tersebut tidak melakukan aktiviti atau rekreasi laut. Sementara itu, kenyataan Jabatan Meteorologi turut menyatakan ribut petir di perairan Kondor, Rifnot, Palawan, Labuan dan Layang-Layang dijangka berterusan sehingga ahad ini. Keadaan itu adalah sangat berbahaya kepada bot-bot kecil dan semua aktiviti perkapalan dan pantai termasuk menangkap ikan dan perkhidmatan feri. Kerajaan yang stabil penting demi keamanan dan kemajuan Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, keamanan, kemakmuran dan kemajuan yang dinikmati penduduk Sabah ketika ini adalah hasil daripada kerajaan yang stabil. Justru rakyat Sabah dan semua pihak berkaitan diminta terus berganding bahu mengekalkan kestabilan politik, kemakmuran ekonomi, pertumbuhan sosial serta perpaduan di negeri ini. Sokongan rakyat amat diperlukan untuk memastikan semua dasar dan program kerajaan berjaya dilaksanakan khususnya dalam melindungi kepentingan generasi akan datang. Datuk Musa menyatakan perkara ini dalam ucapan sempena majlis pelancaran festival tahunan sambutan Christmas Gaya ke-11 di lintasan Diasoka, Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairin Kitingan. Festival empat hari anjuran Dewan Bandaraya Kota Kinabalu dan Madris Gereja-Gereja Sabah SCC ini secara tidak langsung memperlihatkan perpaduan dan persefahaman rakyat pelbagai kaum dan agama di negeri ini dalam menyambut setiap perayaan dalam suasana aman dan toleransi. Pada majlis ini, satu kempen amal dilancarkan untuk mengutip dana bagi empat rumah kebajikan di Sabah. Aktiviti lain turut diadakan iaitu pertunjukan bunga api, persembahan kuaya, pertunjukan pentas dan penyampaian sumbangan Christmas kepada 60 kanak-kanak oleh isteri Tan Sri Pairin, Puan Sri Jini Vicky Tingan. Selepas 8 tahun pelaksanaan projek agropolitan di Pulau Banggi, landscape pulau terbesar negara yang terletak di perairan Kudat nyata mengalami perubahan ketara malah penduduknya juga kini menikmati kemudahan asas lebih baik Pulau Banggi dahulunya hanya merupakan tanah lapang yang tidak mempunyai sebarang kemudahan asas penduduknya pula cuma bergantung kepada aktiviti laut dan pertanian kecil-kecilan Namun selepas pelancaran projek Agropolitan Banggi pada Ogos 2007 oleh Perdana Menteri ketiga itu, Tun Abdullah Ahmad Badawi, lebih 20,000 penduduknya yang terdiri daripada suku kaum Ubian, Bonggi, Kegayan, Suluk dan Bajau, kini beralih kepada penanaman getah dan bekerja dengan agensi peneraju projek Agropolitan iaitu Lembaga Pemulihan dan Penyatuan Tanah Persekutuan, Felkra Berhad berikutan impak positif projek agropolitan Bangi terhadap sosioekonomi penduduk pulau itu, Felkra Berhad akan meneruskan fasa komersialnya di Pulau Bangi selewat-lewatnya tahun depan. Saya tak langsung menambah uh, pendapatan untuk orang Pulau Bangi. Kita akan adakan kilang, kita akan adakan uh, gudang, kita akan adakan uh, apa, pelabuhan di pulau ini untuk memasakkan hasil di pulau ini lah pada pada dasarnya itu perancangan Felcra pada masa hadapan kita buka ladang komersial. Menerusi fasa itu, Felcra akan membuka ladang komersialnya melibatkan lebih 3,000 hektar bagi tanaman kelapa matak dan pandan, pisang, koko dan mangga. Fasa yang dinamakan projek pembangunan Pasal B Pulau Bangi itu juga melibatkan pembinaan struktur bangunan kilang pemprosesan hasil industri, pejabat pentadbiran dan perumahan kaki tangan serta beberapa kemudahan lain. Pelaksanaan projek itu kelak bukan sahaja menyaksikan pembukaan ladang besar-besaran bagi tanaman komersial, malah membuka lebih banyak peluang ekonomi kepada penduduk Pulau Bangi, seterusnya melengkapkan matlamat pembasmian kemiskinan tegar yang disasarkan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah sebelum ini. Baik saudara, sekian bahan berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Suzila di Kelantan. Silakan.